Hai guys, selamat kembali semula ke siri FM21 projek biasa saya. Untuk video kali ini kita akan menyaksikan perlawanan menentang gergasi Inggris Manchester United untuk pusingan separuh akhir Carabao Cup. Adakah ini penamat untuk kita dalam saingan ini, atau adakah kita mampu membuat satu lagi kejutan seperti mana yang telah berlaku dengan Wolves dan Aston Villa? Tapi sebelum kita teruskan dengan video pada hari ini, terlebih dahulu saya nak kongsikan tentang berita terbaru berkenaan dengan sumber inspirasi untuk video kita ini, iaitu Marcelo Bielsa, di mana saya baru dapat tahu yang Leeds United telah mengeluarkan kenyataan rasmi di laman web klub mereka akan meletakkan jawatan Bielsa sebagai ketua jurulatih Leeds United beberapa jam yang lalu selepas kekalahan menentang Tottenham pada hari yang sama. Ini merupakan berita yang sedih bagi saya kerana saya sangat memandang tinggi akan Bielsa dan kerjayanya. Namun pada waktu yang sama saya faham bahawa itulah lumrah dunia bola sepak yang tidak boleh dijangka. Saya wish dia yang terbaik untuk masa depannya. Dan kalau kamu tanya saya apakah pendapat saya tentang perkara ini, saya rasa Leeds harus bagi dia peluang sehingga penghujung musim, kerana masih ada banyak masa untuk dia mengubah kedudukan mereka pada waktu ini. Sekurang-kurangnya bila Bamford dan Phillips kembali, Marcelo dapat menggunakan mereka untuk membantu dengan pergelutan pada waktu ini. Baiklah, setakat itu sahaja berkenaan dengan hal itu. Seterusnya saya ingin kongsikan apa yang berlaku selepas perlawanan kita pada hari itu menentang Aston Villa, di mana selepas perlawanan itu kita telah bermain sebanyak 3 perlawanan. So kita telah seri 1-1 menentang Swansea City di tempat sendiri, dan kemudian kita telah tewas 0-3 di tempat lawan kepada Norwich. Dan akhirnya perlawanan terakhir sebelum video ini, kita telah mencatat kemenangan 0-1 di tempat lawan ke atas Luton Town, justru menamatkan kemarau kita, kemarau 8 perlawanan tanpa kemenangan apabila kita berjaya menewaskan Luton pada hari itulah. Alright. Jadi manakala untuk kita punya jendela perpindahan pada bulan Januari ini yang akhirnya telah tiba, di mana penjaga gol kita iaitu Liam Kelly akhirnya dapat meneruskan perpindahannya ke Montreal Impact, di mana pada waktu yang lepas dia telah menandatangani perjanjian itu, tetapi hanya dapat pergi ke klub tersebut apabila tibanya Januari ini. Dan sedikit berita yang tidak baik, di mana Paul Smith, Paul Smith yang masih belum mahu memperbarui kontraknya yang akan tamat pada penghujung musim ini, dan itu merupakan sesuatu yang merisaukan kerana so far loan spell dia sangat berjaya, di mana dia telah berjaya menjaringkan 11 gol di dalam 19 perlawanan untuk Charlton, seperti mana kamu dapat nampak dekat sini lah. Secara realistik kita mahu ambil dia kembali untuk musim akan datang, namun jika dia tidak mahu memperbaharui kontraknya, itu bermakna dia boleh pergi ke mana sahaja yang dia mahu. Dan so far ada 2 klub Itali yang berminat dengannya, iaitu Benevento dan juga yang terkini iaitu Crotone. Untuk pemain yang kita ingin bawa masuk pula, so far saya fikir apa yang paling penting adalah untuk backup cover di posisi Merzala dekat sinilah, dan juga di posisi BBM di sebelahnya, dan mengikut bajet yang kita ada pada waktu inilah, kalau kamu dapat nampak ianya hanya 116k. Mengikut bajet yang kita ada pada waktu ini, secara realistiknya pemain yang kita boleh bawa adalah salah seorang daripada pemain bawah 23 tahun Leeds United, iaitu Jack Jenkins, secara pinjaman sehingga habis musim. Dan berdasarkan star power dia, Jenkins di rating 3.5 dari 5. Itu sudah cukup memadai. Itu sudah cukup memadai untuk squad kita lah. So apa yang saya akan buat, saya akan fokus cuba untuk bawa dia memasuki klub kita pada Januari ini. Jadi pada saya punya pendapat lah, Januari ni memang agak sukar untuk bawa pemain masuk secara full. Maksud saya macam perpindahan tetap lah, sebab ianya pertengahan musim, dan pada waktu yang sama juga tak berapa banyak player yang available lah yang boleh kita buat masuk, tak seperti musim panas yang sebelum ini. Okay, so kita akan buat apa yang termampu dan juga mengikut berdasarkan transfer budget yang kita ada pada waktu ini. Alright, tanpa melengahkan masa lagi, alright, mari kita pergi ke starting line up untuk perlawanan menentang Manchester United. Di depan tiang gol kita ada Dieng, di pertahanan bermula pada kiri kita ada Baker, Masterson, Diki dan Kane. Tiada kelibat Barbet untuk perlawanan ini kerana dia kepenatan. Manakala di bahagian tengah pula kita ada Cameron, Carroll dan Ball. Tiada kelibat Chair kerana kepenatan juga. Dan Clifton Bell pula tidak dibenarkan bermain kerana telah mewakili Birmingham di saingan yang sama sebelum ini. Manakala di sayap kita ada Osai Samuel bersama dengan Alpha yang menggantikan Adoma yang sedikit kepenatan. Di bahagian serangan pula kita ada penjaring ketiga terbanyak liga iaitu Dykes. Alright, dan di simpanan kita ada Lumley. Kita ada 3 pemain bawah 23 tahun, pertahanan tengah Gubbins, back kiri Domi dan pemain tengah Betache. Manakala seterusnya kita ada pemain sayap Bond dan juga Willock. Terakhir sekali penyerang sensasi bawah 23 tahun kita Cameron yang setakat ini masih bergelut untuk membuktikan dirinya, okay, di peringkat tertinggi, walaupun dia telah berjaya menjaringkan 13 gol dalam 17 perlawanan untuk bawah pasukan bawah 23 tahun. Alright, jadi itu dia titik kita pada waktu ini. Jom kita menuju ke Stadium Kian untuk menonton game live pusingan separuh akhir Piala Carabao Cup. Baiklah, ini dia kemunculan pasukan kita pada waktu ini dengan line up untuk perlawanan menentang Manchester United. Dan Manchester United, kalau kamu dapat nampak, mereka nampaknya tiada kelibat Cristiano Ronaldo pada waktu ini. Okay. Di depan mereka ada Rashford yang akan menjadi ancaman yang besar untuk pasukan kita. Mari kita teruskan. Itu dia, masuk minit yang kedua untuk perlawanan ini. So far kita mulakan perlawanan ini dengan mentality balance, dan kemudian apa yang saya akan buat, saya akan cuba meningkatkannya pada positif nantilah apabila sudah masuk beberapa minit perlawanan. Alright, ini dia highlight daripada Manchester United. Van der Beek mencari Rashford di sini. Oh, berjaya dihalang oleh Dieng tadi. Itu satu cubaan yang sangat bahaya dan sepatutnya Manchester United boleh mendahului, namun mereka gagal. Okey, ini dia highlight pada kita pula. Baker throw in ke dalam, cuma mencari Osai tapi bola berjaya dihalang keluar oleh Wan-Bissaka. Tak jauh Baker dapat bola, mencari Carroll. Kali ini kepada Ball. Ball mencari Alpha. Alpha. Oh, dia sepatutnya have done better. Itu satu peluang one on one dengan De Gea, hampir-hampir menjadikan gol pendahuluan. Corner di sini, Carroll menghantar bola ke dalam, dikeliarkan tanpa masalah oleh Alex, tapi bola masih lagi berada di tangan kita. Alpha kali ini, pemain bawah 23 tahun ini membawa bola. Come on, Alpha. Dia telah ditackle oleh Wan-Bissaka sementara tadi. Itu adalah salah satu cubaan yang terbaik yang kita ada sebentar tadi. Okey, mari kita meningkatkan mentaliti kepada positif. Itu dia highlight pada pasangan kita. Masterson mencari Cameron kepada Carroll. Carroll menghantar bola ke tengah, tapi bola berjaya dikeliarkan oleh pertahanan Manchester United kali ini. Greenwoods mencari Van der Beek. Van der Beek passing ke belakang mencari Maguire kepada Bailey kali ini. Seterusnya kepada Pogba. Pogba mencari Rashford. Oh, Rashford berjaya melepasi Kane dan juga Diki. Come on, Cameron. Oh, nasib baik dia yang telah berjaya menyelamatkan bola itu. Itu dia, tinggal lagi 12 minit sebelum separuh masa pertama tamat. Highlight pada kita Kane kepada Cameron sebab tadi. Kane itu dia mencari Cameron. Cameron berjaya mencapai Ball. Ball mencari Kane semula. Cameron kepada Ball. Pas kepada Cameron semula. Dan Cameron mencari Carroll di tengah. Carroll mencari Ball. Ball pas semula kepada Cameron yang berjaya menjumpai Alpha. Alpha kali ini membawa bola ke dalam. Come on, Alpha. Alpha pas ke belakang kepada Cameron. Kane pula kepada Cameron kali ini. Itu dah. Bola menjadi pintas oleh Bailey. Sementara dia sekarang Manchester United dengan gerakan serangan mencari Martial. Martial berdepan dengan Dieng. Oh, wide. Nasib baik. Itu sepatutnya sudah gol, namun mereka gagal untuk menyempurnakannya. Manchester United dengan highlight mereka, Bruno Fernandes mantap bola ke dalam melalui corner. Dan sekali lagi, gol pertama Manchester United daripada Eric Bailly. Dan ini dia, kita ketinggalan 0-1. Perlawanan berbaki 3 minit sebelum tamat masa pertama. Okay, nampaknya kita akan buat pertukaran kali kedua pada waktu ini. Kita akan mewasukkan Willock menggantikan Osai yang kepenatan. Baiklah, itu dia penghujung masa pertama. Kalau dapat nampak dekat match start dekat sini, Manchester United mengungguli start dengan 8 cubaan, 6 on target, manakala kita cuma dapat 4 cubaan, 2 on target. Dan ya, mereka memang layak untuk mendahului pada separuh masa pertama ini. Okay, mari kita pergi ke dressing room dan kita cuba bagi semangat kepada pasukan kita. Baiklah, kita akan mulakan separuh masa kedua. Itu dia pertukaran sekali lagi, Domi menggantikan Kane. So far kita telah buat 3 pertukaran pada waktu ini, Betache tadi dan juga Willock. Manchester United dengan satu lagi highlight di sini. Free kick yang sangat bahaya tadi menjadi di-clearkan oleh pasukan kita. Highlight sekali lagi di sini. Okay, straight ke arah goalkeeper kita, Dieng. Highlight daripada kita pula kali ini, Dieng mencari Willock, berjaya menjumpai Carroll. Carroll di sini berjaya melepasi Van de Beek. Carroll mencari Dykes. Dykes dan sayang sekali, bola berjaya di-clearkan oleh Telles sebentar tadi. Dykes cuba mencari Alpha di hujung sebelah kanan. Corner daripada kita kali ini. Carroll menghantar bola ke dalam, jadi dikeluarkan. Dan kali ini Manchester United dengan counter attack. Nampaknya Wan-Bissaka memulakan gerakan, nampaknya berjaya dipintas oleh Domi sebentar saat tadi. Nampaknya Manchester United mereka telah menukarkan mereka punya intensity, cuba menyerang dengan lebih lagi. So, saya rasa untuk kita counter tu, kita haruslah pergi ke balance semula. Okay, kita masih ada beberapa minit lagi. So, saya ingin demand more daripada pasukan kita, persaingan lebih lagi. Sudah masuk minit ke-75 pada waktu ini. Highlight daripada Manchester United, Alex Telles mencari Rashford, menghantar bola. Kali ini Martial berdepan dengan Diki. Come on Diki. Nice tackle pada Diki, tapi bola masih lagi berada dengan Manchester United mencari Rashford kali ini. Rashford menghantar bola ke tengah kepada Martial. Bola terkena tiang dan Danny James telah mengambil rebound tadi. Dan itu dia gol kedua Manchester United pada perlawanan separuh akhir ini. Dan saya fikir ini mungkin penghujungnya untuk perjalanan kita di Piala Carabao Cup ini. Alright, tinggal lagi 9 minit. So, saya akan bagi yang terbaik kali ini. Kita akan give it all, membagi keseluruhannya, mentality kepada very attacking. Dan saya akan encouragement saya. Okay, kita akan pergi ke kamikaze mode pada waktu ini, cuba mengejar at least 1 gol, and then mana tahu ada miracle. Kalau tak, well, we done our best untuk pusingan kali ini. Dan kita boleh macam leave the game dengan high note lah, sebab kita telah berusaha dengan sangat baik. Kita telah melepasi jangkaan pemain peluang untuk pusingan ini dan juga untuk Piala Carabao Cup ini. Tinggal lagi 1 minit. Dan itu dia full time. Perlawanan ini telah berakhir dengan kita tewas 0-2 di tempat sendiri menentang Manchester United. Dan ya, apa boleh buat, kita telah mencuba sebaik yang mungkin. Tetapi Manchester United mereka terlalu kuat untuk kita tandingi pada waktu ini, dan mereka berhak dengan kemenangan yang mereka ada. iaitu 2-0 tadi. Baiklah guys, terima kasih kerana telah menyertai saya untuk video pada kali ini. Dan jawapan untuk soalan kita pada awal game tadi, adakah kita mampu meneruskan pusingan yang seterusnya untuk piala ini, ataupun adakah kita akan dapat membuat kejutan sekali lagi? Jawapannya kita telah berakhir di sini. Dan saya sangat gembira dan bangga dengan pasukan saya walaupun kita tewas, kerana kita telah berjaya sampai ke tahap ini. Kita telah berjaya menidakkan ramalan daripada media dan juga para kritik kita. Sampailah penghujung perlawanan inilah tentang Manchester United. Jadi semuanya telah berakhir dengan baik. Dan saya masih lagi macam boleh keluar dengan high notes dalam perlawanan ini walaupun kita tewas. Dan itu sajalah untuk kita punya video pada kali ini. Terima kasih semua kerana telah menyertai. Dan kalau kamu suka video ini, boleh klik like dan bagi komen kalau ada. Dan jangan lupa untuk subscribe untuk video seterusnya. Sampai jumpa nanti. Bye bye.